Pupus pong til bu support to bibu na subscribe button sa nambiyo. Amati makata na ekwe na video sing lep na tagalak mong matam na yung binamidamong ta bell icon sa damong tangga nambira mo. Uta sinita Siang ibasi kulitli Hiti tagi Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hardi, Krishna. Hare Ram, Ram Hardi, Hare Ram. Hare Krishna, Krishna Hardi, Hare Krishna, Hare Ram. Ish, masak sakta, jiga. Hari Krishna, Hari Ram, Hari Ram, Hari Ji, Hari Ram, kahne. Nakoya do my name on the Karim Katai Nagano. Aidi Sansari Awanu, I put up Tato Eraga. Lining go in a salabani on the Adumana Karim Katai Nagano Kuchasa. Hare Ram, Hare Ram. Babo, Ramado, Ramado, tell me I didn't have you almighty and not to wag you hanging a stream yesterday. Nakoya ain't on the Adumana Karim Katai Nabagin, no Papuni Kuchasa. No, Papu Niko. Papa, itu bukan am lumba jano. Kilo mengaki rok. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Bye. Kau, ayah mici, bunga mungri. Asing mungri, bunga mungri sih dia. Kau mungri. As, nunggu kau lagi. Oh, ngaku. Ayah nak kau sih. Kau jadi lining bodoh. Aduh, aku ini langgar udah lagi. Mana, aku ada sharp kat tengah udah. Mana aku itu kerja cuci lakukan, si mama jalo. Eh, kau ni, ayo, tiang ini aku kau tu cuci lagi tu. Aku, bukan mungkin. Ajar, mungkin orang tu cuci laga, aku ilan kere, cuci kere, lining ba, aku bukan tu ngap piu, aku mici orang tu uhan piu na, hajar usirah. Am tu hajar sih, am tu lawas sih, am tu lawas sih mi. Am tu sih, am tu uraui bersih. Lining ba, bapa, uzal lining ba, uzal lining ba. Aku bukan mukti ngap piu, aku hajar itu ba. Ojal lining benda, koi na high aja bawa high re. Ojal mai bawa shopino, koi mit cepung mam mam nama tu udre, amuk tu one bio. Amuk tu one bio, ojal mai. Hulu, kiri tu ni terus ya. Ha. Kiri terus ke, amuk tu one bio ojal. Nai cerita ke la. Ha. Nai cerita ke la. Nanti amuk tu one bio, hai beri. Cerita ke, hulu, nai cerita ke la, nai cerita ke la. Ha. Nai ni nation nanti le salak sahab tare nai. Nai bu generator la kaino, tu amuk tu cukalau mai cepung mam mam nai. Kari. Ha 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 ha!